banyak orang tengah hari. Tapi jalan kedai dia santai-santai. Ayam goreng. Ni apa? Ayam goreng. Ya. Ayam goreng. Ayam goreng. Ini. Oh. Bendi. Belum masih. Kalau saya datang, kita bekas-bekas dulu. Tak tahu. Sini. Dah sini 2 kali jadi. Oh. Dia pilih lagi. Apa lagi ya? Ya. Ini apa? Jumpa. Nak satu? Ha. Ha. Minum apa? Minum apa? Minum apa? Ini apa? Kambing. Kambing. Biasa? Tidak. Bagi ayam goreng, tak ada. Tak ada. Dari sebelah. Sebelas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana. Amin. Jom makan. Limau ais, limau ais. Ramai orang tengah hari. Tapi jalan kedai dia santai-santai. Santai-santailah sayangku. Macam inilah nasi kalau pegang kamera. Kita rasa pendi ya, rasa pendi ya kan.
Dah habis.